Apa khabar semua? Dalam video ni, cikgu nak ceritakan kepada murid-murid tentang hukum log. Jom kita tengok. Jadi, sama juga macam indeks dengan set kan. Ada hukum darab, hukum bahagi. Log pun ada juga hukum-hukum dia. First sekali adalah hukum darab. Okey, hukum darab log ni mengatakan bahawa kalau murid-murid ada log A, X darab Y maka kita boleh pecahkan dia kepada log ax tambah log ay okey dan begitu juga dengan hukum bahagi kalau murid-murid ada log ax bahagi y maka kita boleh tukar dia kepada log ax tolak log ay dan ada satu lagi hukum yang bagi cikgu sangat best iaitu hukum kuasa. Hukum kuasa ni adalah bila murid-murid ada log A x kuasa n maka n tu boleh pergi ke depan. Dia samalah dengan n log A x. Ha, bagi cikgu hukum kuasa ni lah yang paling best. Jadi tiga hukum yang murid-murid perlu tahu dan perlu hafal adalah hukum darab, hukum bahagi dan hukum kuasa. Jom, cikgu tunjukkan contoh-contoh macam mana nak guna hukum log ni. Contoh pertama adalah diberi log 102 adalah 0.3010 dan log 103 adalah 0.4771. Maka cari nilai bagi a log 10 9. Ah ha, jadi kita kena pecahkan. 9 tu adalah 3 darab 3 kan? Maka dia akan jadi log 10 3 darab 3. Bila kita ada log 3 darab 3 ni maksudnya kita gunalah hukum darab. Hukum darab maknanya kita boleh pecahkan dia kepada tambah. Maknanya dekat sini akan jadi log sepuluh tiga tambah. Log sepuluh tiga. Dan log sepuluh tiga ni kita tahu nilai dia dekat sini kan. Jadi ini bermakna jawapan dia adalah 0.4771 poin empat tujuh tujuh satu tambah kosong empat tujuh tujuh satu dan kita akan dapat 0.9542. sembilan lima empat dua. Okey, itu kalau A. Soalan B pula cakap, cari log 10, 16 per 3. Jadi, obviously, 16 per 3 ni adalah kita boleh guna hukum bahagi. Okey, 16 per 3 maknanya log 16 tolak log 3. Jadi, log 10, 16 tolak log 10, 3. Log 10-3 ni kita tahu kan apa nilai dia. 0.4771. Log 10-16 pula kita nak buat macam mana? Log 10-16 ni adalah log 10 2 kuasa 4. Betul tak? 2 kuasa 4 sama dengan 16. Jadi, cikgu nak letak kat sini log 10 2 kuasa 4 tolak 0.4771 dan hukum kuasa cakap kita boleh ambil M ni letak ke depan. Maka... 4 ni boleh pergi depan. Kan? Dia akan jadi 4 log 10, 2 tolak 0.4771. Dan log 10, 2 ni kita tahu nilai dia. 0.301. Jadi, 4 darab 0.301 tolak 0.4771. Dan murid-murid akan dapat 0.7264. Inilah jawapan yang kita cari. Okey seterusnya pula C Haa kali ni cikgu bagi panjang sikit Jom kita buat sama-sama 3 log 32 Tolak 3 log 34 Tambah log 3 24 Okey macam mana kita nak buat ni Cikgu nak masukkan 3 ni ke dalam situ Dia akan jadi log 3 2 kuasa 2 Tolak 3 ni pun nak bawa ke sana. Log 3 4 kuasa 3 tambah log 3 24. Kemudian cikgu nak guna hukum bahagi sebab sini ada tolak dan sini hukum darab sebab ada tambah. Maka samaan kita akan jadi log 3 2 kuasa 2 darab 24 bahagi 4 kuasa 3. Okey, cikgu harap murid-murid boleh nampak ya. Dia kita darab ni sebab ada tambah dan kita bahagi sebab ada tolak dekat situ. Asas dia sama iaitu 3. Kalau asas tak sama, tak boleh buat macam ni. Okey, cikgu clearkan sekejap. Sebelum tu, cikgu baru perasan sebenarnya dekat sini 2 kuasa 3 kan? Okey, bukanlah 2 kuasa 2. Jadi dekat sini 2 kuasa 3. 2 kuasa 3 adalah 8. Jadi cikgu nak buat dekat tepi ni 8 darab 24 bahagi 4 kuasa 3 adalah 4 kuasa 2 16. 16 kuasa 2 adalah 64. Jadi 8 darab 24 bahagi 64 adalah 3. Okey, jadi jawapan dia adalah log 3 3. Log 3, 3 sama dengan apa? Cikgu rasa ada murid yang perasan dekat sini. Kalau kita samakan dengan X, log 3, 3 sama dengan X, maka kalau kita convert dia dalam bentuk indeks, dia akan jadi 3 kuasa X sama dengan 3. Ha, jadi 3 kat luar ni 3 kuasa 1 lah maka X sama dengan 1. Jadi log yang mana asas dia sama dengan value dia, dia adalah 1. Okey jadi jawapan kepada persamaan ni adalah 1. Memang sangat ringkas. Nampak je macam complicated. Okey ini kalau kata diberi dalam bentuk nombor kan? Tapi kebiasaannya murid-murid pun tahulah soalan SPM ni dia suka bagi dalam bentuk huruf. Macam mana kita nak simplifikan persamaan yang panjang yang ada huruf-huruf ni kepada persamaan yang lebih pendek. Kalau sebelum ni kita dah simplify index, kita dah simplify set. Sekarang cikgu nak tunjukkan macam mana nak ringkaskan log pula. Jadi katakan soalan tu diberi 2 log XP tambah log x q tolak log x r. Jadi macam mana murid-murid nak simplifykan persamaan ni sekarang? Okey, jadi first kali cikgu rasa cikgu nak letakkan 2 di atas ni maka dia akan jadi log x p kuasa 2 tambah log x q tolak log x r. Dan cikgu rasa ni agak obvious sebab kita ada tambah dan tolak kemudian base dia sama tau. Semuanya adalah log x. Maka kalau tambah ni dia akan jadi darab lah sebenarnya. P kuasa 2 darab Q tolak ni pula dia jadi bahagi. Maka P kuasa 2 darab Q bahagi R. Dan jawapan akhir kita adalah log X P kuasa 2 Q bahagi R. Jadi inilah kita punya jawapan akhir. Okey. Apa lagi bentuk lain yang boleh diberi? Katakan diberi log M X tambah 4. Okey, sekarang soalan ni minta murid-murid simplifikan persamaan ni. Boleh tak buat? Okey, jadi kan kalau ada tambah 4 macam ni, dalam keadaan asal ni memang kita tak boleh tambah apa-apalah sebab sebelah ada log, sebelah tak ada log. Jadi apa yang kita nak adalah kita nak letakkan log juga dekat sini supaya kita boleh selesaikan persamaan ni. Jadi tadi kan log apa yang sama dengan 1? Mestilah log yang sama. Maksudnya log M M akan sama dengan 1 kan? Boleh tak cikgu nak tambah dekat sini 4 log M M. Kenapa cikgu nak tambah log M? Sebab cikgu nak samakan dia punya base tu dengan soalan kita. Bila base tu sama, maka kita bolehlah guna hukum kuasa ke, hukum darab ke atau hukum bahagi. Jadi sekarang ni obviously 4 akan pindah ke sana dan kemudian kita boleh guna hukum darab. Sebab dekat situ ada tambah. Maka sini akan jadi log m x tambah log m m kuasa 4. Dan bila cikgu gunakan tambah ni menggunakan hukum log hasil darab, maka cikgu akan dapat log m x m kuasa 4 dan ini adalah jawapan kita. Jadi macam itulah cara kita simplify tak kira diberi nombor ataupun diberi huruf, maka dengan mengetahui hukum-hukum log ni kita boleh simplifykan dia kepada bentuk yang lebih mudah untuk kita selesaikan. Sekali lagi kalau murid-murid nak download nota-nota yang cikgu tulis dekat sini, link untuk download ada dekat bawah. Jadi murid-murid tahu kan, kalau dalam soalan SPM tu dia takkanlah bagi simple-simple macam ni, mesti dia akan twist sikit soalan tu supaya menjadi lebih susah. Maka dalam video seterusnya, cikgu akan tunjukkan lagi contoh-contoh macam mana kita boleh simplifikan log ni dalam sebutan paling mudah. Tanpa membuang masa, jom cikgu tunjukkan.